Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bursa Malaysia dijangka diniagakan rendah dengan kecenderungan untuk meningkat minggu ini. Ia berikutan minggu dagangan yang singkat sempena cuti umum Hari Raya Aidilfitri. Dan Presiden Penyelidikan Equity Rakutan Trade Tong Pak Leng berkata, pelabur akan kekal berwaspada terhadap aktiviti belian semasa harga rendah. Justru firma itu menjangka FBM KLCI akan berada dalam julat 1415 hingga 1435 minggu ini. Minggu lalu, Bursa Malaysia didagangkan lebih rendah kerana pelabur berhati-hati mengambil petunjuk daripada prestasi negatif Wall Street. Pagi tadi, indeks utama Bursa Malaysia dibuka dalam aliran positif naik 0.56 mata kepada 1422.67. Sementara itu, bursa utama Asia diniaga bercampur-campur pada sesi awal dagangan hari ini. Kadar faedah Amerika Syarikat akan mempengaruhi pergerakan ringgit minggu ini dengan jangkaan ringgit beligar sekitar 4.43 hingga 4.45 berbanding dolar. Ketua Ekonomi Bank Muamalat Malaysia Muhammad Afzanizan Abdul Rashid berkata, kadar faedah Amerika akan menjadi tumpuan dalam pasaran dan mendominasi pasaran pertukaran mata wang asing. Bagi minggu dagangan pendek lalu, kestabilan dolar Amerika telah mendorong jangkaan pasaran terhadap rezab persekutuan untuk menaikkan kadar faedah akan datang. Pada masa yang sama, impak ke atas ringgit disokong data ekonomi China. Keluaran dalam negara kasar China bagi suku pertama tahun ini meningkat lebih daripada jangkaan pada 4.5% berbanding anggaran konsensus 4%. Pagi tadi, ringgit diniagakan kukuh pada 4.426 berbanding dolar Amerika daripada 4.435 yang direkod Khamis lalu. Baik, sekian laporan Detik Niaga. Salam hormat dan assalamualaikum.